Yeah, selamat pagi semua. Ini kita pergi topik. Cover is actually the distance between the surface of the reinforcement closest to the nearest concrete surface. Eh. Kalau you tengok dekat sini gambar ni, eh. Ini concrete, ni concrete element, eh. Ni kolom concrete ni, dah tak ada cover ni, jadi nampak dia punya steel ni, reinforcement. So cover ni is actually orang kata tutup lah, penutup, eh, dalam bahasa bahasa Malaysia kata penutup, tapi dia actually concrete, eh, concrete, the thickness of concrete that cover our reinforcement, including apa-apa reinforcement aja, eh. So basically dia ada tiga function. Yang pertama is protect our steel from corrosion. Yang keduanya provide adequate bond forces, eh, between concrete and steel. Eh. Bila kita letak steel, dia ada bonding, eh, between concrete and the steel. So if the cover gone, so there's no cover. There's no apa ni transmission, proper transmission between cover the concrete and the steel. Okay. And the third one is adequate fire resistant. If there's no cover or adequate cover. So bila ada macam kebakaran, eh, so steel ni akan cepat panas, eh, panas dan akan yield terlebih dahulu. Yeah, tak yield dahulu, okay, tapi dia tak not give to apa ni full strength, eh, full strength dia habis, eh. So itu adalah function cover selain daripada appearance lah. Jadi ada function ni, eh. Ada tiga ni. So bila kita nak select, actually kita memang kena perlu pilih cover, eh. Cover tu kita pilih, ingat tak kita saya tunjuk hari tu macam mana nak exposure, eh. Jadi kita pilih based on exposure, di mana kita nak design beam tadi, eh. Ada beam kita design di dalam bangunan, eh. Ada beam kita design di tepi laut, eh, di dalam tanah dan sebagainya. So cover to depend on the exposure condition. Yeah. In order to protect this tree, yeah, kita kena tengok where the element will be positioned. Yeah. Okay, so inilah dia covernya, eh, cover yang perlu kita kita perlu cari, yeah. And ini diagram ni menunjukkan cover. Eh. So di sekeliling steel, yeah, ni steel yang paling luas sekali adalah link, kan? Yeah, di link atau stirrup ni. Jadi mana-mana concrete yang cover dia ni, cover the link is called cover. Jadi sekeliling ni dipanggil cover. Basically cover semua sama thickness, tapi ada juga yang tak sama, ya. So sebab tu dalam design nanti kita akan tengok dia ada allocation, dia ada tolerance, ya, tolerance, ya. Contohnya tolerance tu macam margin dia lah, ya. Kalau you buat statistik kan ada average and then ada standard deviation, ya. Jadi tolerance tu macam standard deviation, lah. Dia ada allowance dia. Okay, ada lebih dan ada kurang dia. Therefore, concrete cover is nominal cover, macam saya kata tadi, eh. No, dipanggil minimum cover, eh. So sekarang you kena tahu, eh, cover. Bila kita sebut cover je, it's just cover. Eh. Tapi cover ni bahagi kepada dua. Minimum dan nominal. Eh. Kita akan cari nominal. And based sebelum dapat nominal, kita dapatkan dulu min. Cover minimum. Cover minimum kita dapat daripada from each of the factor that we considered just now. Eh. So the cover actually is divided into three. Eh. Cover due to bonding. Yeah. Bonding tadi saya kata bonding between the steel and the concrete. Cover due to durability. Durability macam saya kata tadi lah. You nak design di mana, tepi laut ke? Di dalam bangunan, di luar bangunan, eh, dia ada siminnya sendiri. And then resistant, fire resistant, eh, kita bila kita design building, kita ada fire resistant yang perlu kita tetapkan. For example, 1 hour, 1.5 hour, half an hour. Jadi semuanya bergantung kepada kita. Eh. Kita tengok kalau kita nak cover, nak protect fire lama, so siminnya lebih tebal daripada yang let's say 30 minit saja, ya. Okay, so sekarang ni kita dah tahu semua, eh, di parameter di sini ni kita dah, you all pun dah tahu, kan, ya. Okay, okay, example di sini, eh, kita terus pergi pada example.
Let's say kita ada beam, macam ni beam ni. Beam is to be designed to support the roof. Maksudnya roof dekat monumental building. Monumental building and 100 years. 100 years working life. Find the nominal cover. So kita nak dapatkan, macam saya kata, kita nak dapatkan nominal cover. Okay, kalau kita lihat di sini ya, ni daripada atas ke bawah sini, this is H, ni H width, and beam ni ada link 10 mm, yang ini compression 12 mm dengan main steel 25. So kita nak cari no sinom tadi kita tengok simin dan kita nak cari sinom. Jadi sebelum cari sinam, kena cari simin. Tapi kita kena tahu dulu dia punya detail of the our beam. Beam kita ni akan di support roof. Ini 100 years monumental building. Jadi kita kena tahu berapa lama. Bila kita design ni, actually kita akan tengok berapa lama. Berapa lama building kita akan kita design. Kalau you nak tahu ni, you boleh tengok buku buku okay, table 1.3 table 1.3 page 9 buku you ada explain, bukan explain lah, table tu dia bagi tahu table ni table 1.3 indicative design working life. Siapa ada buku tengok page 9. Dalam design formula pun ada juga dekat sini ni, you boleh tengok kalau temporary structure dia 10 tahun aja kalau building biasa normal building kalau office tu macam normal building office building kita akan design 50 years jadi 50 years normal building. Kalau monumental building 120 years ni tulis 100 years so dia depend jadi nak cari cover you kena tahu apa building apa yang you nak design office building, sekolah, rumah semuanya under kategori common structures jadi dipanggil common structures jadi dia 50 years. Rasa saya dah explain yang ini last week. Okay, seterusnya after kita dah tahu semua apa kita punya ni. Okay, the first one tadi saya kata adalah due to bond kan. Kita nak cari sinom tapi kita kena cari dulu simin Sinom is saya tulis kat sini. Sinom, sinom depend on simin. Okay, kena ingat simin. So simin ni ada tiga. The first one is due to bonding. So siapa yang baru ikut tu, saya tadi saya ada explain di sini. Okay, si cover cover nominal cover can be divide will depend on the three min simin simin due to bond, simin due to durability dan simin due to fire resistant. Jadi sebelum you cari si nominal, you kena cari dulu what is the simin from bond, what is simin from durability and simin from fire resistant. We will compare between these three and take the maximum one to be the nominal cover. Okay. Alright, kita balik semula kepada soalan ni tadi. So the first one sekarang adalah simin simin due to bond So simin due to bond you boleh tengok dekat table 4.2. Table 4.2 ni dalam design formula dia explain what is the simin due to bond bonding di antara concrete and the steel
Okay, dalam table ni kata kalau arrangement is it's depend on the arrangement of the bus. Yeah. If your bus arrange separately, macam ni separate dah ni satu-satu macam ni dipanggil separate. So your minimum cover for the bonding adalah diameter of the bar. So diameter of the bar is 25. Yeah. So therefore, C-min for bending is 25 millimeter. If you arrange in a bundle, apa tu bundle? Katalah sekarang ada satu lagi kat sini. Eh. Katalah ada satu lagi di situ. Katalah sekarang ada satu lagi di sini. Ya, ha, macam tu. Ha. So, itu dipanggil bundle. Ya. Let's say kalau macam ni dipanggil bundle. Eh. It is bundle of two. Ni. A bundle consisting of two bars. Eh. So kalau bundle macam ni, you kena guna formula ini. Diameter N. Eh. So minimum cover is equal to diameter N is equal pi diameter to the power of NB. Apa itu diameter? Diameternya adalah 25. Letak di sini. NB is the number. NB, yeah. NB less than 4 for vertical bars in compression. NB is the number of bar. Okay, letak di sini berapa? Asal 1, 2. Letak di sini. Eh. So you will get the minimum cover is equal with diameter N. Di sini adalah average. Nak dapat average macam ni. Eh. Bukan campur-campur bagi 2. Tidak. Eh. You akan gunakan formula ni. Ya, yeah, kalau you... Kalau macam tadi tak ada disusun satu je, so ambil diameter of the bar. Okay, itu adalah minimum C-min from due to bonding, eh, bonding purpose. Okay, next, eh, yang ini kita dah tunjuk last week kan? Okay. Tapi dalam exam tak ada figure ni, ya, yeah. So. Dalam exam, you kena refer dekat you punya table kan, table tu. Yeah. Di sini saya diringkaskan, eh. Saya ambil daripada isi, dia ringkaskan macam ni. Eh. So tadi soalan kita adalah beam tadi untuk roof. Eh. So kalau beam untuk roof, kita ada dua pilihan, eh. XC1 atau XC3. Eh. Saya ada explain last week. Yeah, XC1 atau XC3. Okay, kalau kat Malaysia apa? XC1 atau XC3? Yeah, XC3. XC3. Yeah, tapi example saya guna XC1. Eh, setelah kita sekarang berada di Europe, eh, kita ambil XC1. Eh. Apa bezanya XC1, XC3? Ingat tak? Pasal kelembapan dia. Ah, kelembapan dia. Yeah. Sorry. Okay. Okay, so kita pilih dulu exposure classes XC1. Eh, kita tentunya kita ambil XC1. Okay, kat sini kita boleh tengok. Eh. Concrete inside building with low humidity. Okay, ini explain yang lain lah. Tadi sama jugalah, ini contoh. Eh. Siapa yang tak berapa faham tu, eh, kita boleh tengok lagi dekat sini. Ini ada example lain pula. Eh. Kalau kita design ni XC1, eh, di sini, eh, concrete apa ni? Inside the building boleh XC1 atau XC3. Yeah. So di contoh semua dekat Europe, eh, jadi tengok ada garage. Kalau kat Europe dia ada kereta masuk dalam garage, dia buatkan garage cantik-cantik. Eh. So nah inilah dia, eh, kalau you tengok table 1.3 tu kan, macam garage tu kita panggil. Temporary structure saya boleh design 10 tahun aja lah yang ni, ya. Minimum 10 tahun ni, kalau yang ni. Okay. Kena tengok ni, ya, table ni, ya, sangat penting di sini ni, ya. Bila kita dapat durability tu, ya, kita akan tengok apa apa efek dia, ya. Saya dah tunjuk hari tu, ya, kalau kita XC1, XC2 tu efeknya yang pentingnya adalah pada content of cement. Ya. Sekarang kan you ada belajar sustainability kan? Hari tu saya dah tunjuk sustainability. Ya. Sustainability tu ada tiga kan? Apa ingat tak? Economy, function dan apa satu lagi? Social. Ya. So yang ini kita tengok dari segi
minimum apa ni, minimum simen ni akan bila you pilih tinggi, dia akan memberi kesan kepada ketiga-tiganya. Sosial pun affected, function pun affected, ekonomi pun affected. So sebab tu isi tu dia lengkap dia bagi di sini. Kalau kita pilih aksis satu, minimum. Minimum simen 260. Boleh you nak pakai banyak-banyak kat sini. Tapi kalau you pakai banyak, apa kesannya? Dia akan membazir, harga makin tinggi. Bila simen you campur dengan air masa construction, dia akan apa, emit di apa, gas-gas yang kita tak perlu kan, memanaskan bumi, betul tak? Masa buat simen pun affected juga. Bila you pakai banyak apa simen, the production kena banyak juga produce, kena produce, kilang-kilang akan, memang dia orang untung tapi dunia kita akan rugi sebab bila produce simen dengan banyak, akan menjadi akan apa, dunia kita akan pollute. Okay, so di sini bila kita tengok aksis satu, minimum strengthnya adalah 20-25. Kita belum dapat lagi cover, kita baru dapat dia punya strength class. So di sini 20-25. Okay, then seterusnya, saya iris dulu. Dari sini. Okay. Okay. Nak dapatkan cover ni, langkah dia panjang sikit. Macam-macam table kita perlu tengok. The next table adalah table 4.3N. Okay. Recommended structure classification. Tadi kita design building kita 100 tahun kan. Kita nak letak beam kita dalam building yang berusia 100 tahun. So cover ni, macam saya kata tadi, cover depend on the exposure. So tadi kita dah tentukan di grade. Grade tadi XC120 di sini. 20 ni kalau guna silinder. So kalau design, we refer to the 20. Jadi this is our detail. 100 years XC120. Dan kita kena bagi, kita kena consider juga. Adakah kita nak buat special quality control? Ataupun kita tak control. Apa maksud control kat sini? Control ni macam ni. Kita nak appearance yang cantik. Kalau appearance cantik apa? Contohnya yang you dah belajar. Cracking kan? Kalau very special appearance, kita tak nak nampak crack, kita akan gunakan crack less than 3 mm kan? Ingat tak? Kalau we don't consider appearance, so kita ambil yang satu lagi, 4 mm. Okay. Katalah sekarang kita tak nak, kita tak ada, ialah tak kisahlah dia punya appearance. So kita statekan di sini, no special appearance. Kenapa kita nak tahu special appearance? Tengok table 4.3 ni. Dia ada tanya dekat sini. Dia tanya design working life. Dia tanya strength class. Dia tanya member. Member kita apa? Member tu apa? What type of member? The geometry of member. Slab ke? Kalau lantai, slab. Slab besar kan? Lebar. Kalau beam, dia punya width kecil kan? Special quality control masa production. Ini dia. Masa production, kalau kita nak control the quality lagi, kita gunakan precast concrete. Precast concrete dibuat di kilang, dia control, dia cuma cantik dia punya surface quality. Uniform semua. Okay, kalau kita buat in situ concrete, itu depend lah kepada requirement. Contohnya sekarang dah ada tiga kat sini. Dah tahu semua. Kita punya ni, member kita sini adalah beam. Okey, kita tengok ni. Yang ketiga, XC1. Kita refer kepada sini. Concentrate kepada ni. Concentrate kat sini ni. And then kita produce satu, bukan equation lah satu. Kat sini. Dia. S required is equal. Four ni apa? Dalam Euro code, you nak design apa pun you nak design bridge, you nak design building, you nak design apa lagi? Bridge, dam ke apa Kita mesti assume kat sini four. Four ni adalah default structural class. Ini
ini memang ditentukan oleh Eurocode, ya, yang automatic letak sini. S4, ya, dipanggil S4, jadi ambil nombornya saja di sini. Nah, ni. Ini automatic, ya. Automatic assume 4. Automatic, ya. Automatic you assume 4 kat situ. Letak kat sini. And then barulah kita refer satu-satu kat sini, ya. Due to 100 years working life kat sini. Kalau 100 tahun kat sini, ya, dia kata kalau XC1 increase by 2. Ah, kita pun campurlah by 2 di sini. Ya, sebab kat sini dia kata increase by 2. So put here the value of 2 kat sini ni. And then the second one, strength classes, eh, reduce by 1, eh, if your grade is greater than C30. Minus 1 if your strength greater than 30. Eh, letak kat sini. The third one di sini is member. Member of slab. Member with slab geometry reduced by 1. Sini 1 minus 1 because slab geometry. Ini kita ambil equation dulu, eh. And then minus 1 if we need quality control here. Okay. So kita check kita punya apa tadi element. Element kita hanyalah yang kita tahu adalah XC1. Grade dia 20 tadi kan, grade dia is 20, grade 20, dia beam. Okay, tengok satu-satu di sini. Due to 100 years, okay, ya. Yeah. So kita kekalkan yang ini. And then di sini is strength classes kita is 20. It is less than 30. So kita potong lagi sini. So yang ini kita omit di sini. Omit slab geometry, omit quality control. So apa yang kita ada adalah 4 plus 2, so you get 6, eh. So you akan dapat S6 di sini. S6. Eh. Finally, we have our class is S6. Okay. Okay, seterusnya kita pergi ke table lain pula. Eh. Banyak table, eh. Tapi interesting. Eh. Okay, walaupun you kena tengok sana sini, tapi dia tak susah lah. Eh. So, senang aja sini. Okay, now kita tengok kepada XC1. Kita tadi tukar XC1 kan di sini. Tengok kepada XC1. Okay. S6. S6 di sini. So, kita akan dapat value-nya 25. Okay. Therefore, by referring to table ini, table this table, S6 and XC1, yeah. Buka kolom, eh, beam, eh. Si mean due to durability is 25 di sini. Yeah, so dapatlah 25 value ni, 25. Jadi si mean-nya adalah 25. Eh. So yang ni bukan kolom, eh. Ni saya mimpi di sini. Eh. Actually, beam. Beam, eh. Sorry, sorry. B-E-A-M. Ini beam. Okay. So kita dah dapat, ya, due to durability, our cover, minimum cover is 25. Okay. Yang ni pula ialah due to fire resistant. Okay. Due to fire resistant. Macam mana nak buat fire resistant ni? Okay. So fire resistant ni dia ada kita panggil A di sini. Ada formula ni, eh. Formula ni formula. Formula, special formula, eh. ASD is equal A plus 10. So sekarang ni kita kena cari ASD. A ni diberi di dalam table. Okay, you tengok dekat sini table dalam formula, table formula. So you are tengok table 5.5, ya. Saya iris sini dulu. Okay, tengok table 5.5, ya, kat sini ni. Standard fire resistant. R ni adalah resistant, 30 ni means minute. 30 minit, 60 minit, 90 minit, 120 minit, ya. So, satu ni elemen, ni lah kolom satu lah. Kolom dua, ini kolom dua ni adalah, kolom dua ni ada alternatif, ya. Kolom dua, kolom tiga, empat, lima ni dan sebagainya ni. Ya. Ini ada alternatif. So kalau kita buat
bila kita nak design, kita kena tengok kat mana kita punya, eh, nak guna 2, 3, 4 ataupun 5. Yang ni untuk apa ni, yang ni untuk web, eh, di sini lain, eh, yang ni jangan tengok yang ini, eh, yang ni the next, bukan untuk BIM, eh, so kita tengok yang ni. Kita tengok 2, 3, 4, 5 yang berkaitan dengan kita, eh. So kat sini ni BIMIN. BIMIN ni means inilah B kita ni, eh. Kita tengok B kita. Kalau B U minimumnya 80, so value A is 25. You akan letak di sini 25. So if your BIM width is 120, so A adalah 20. So put your value A here is 20. Kalau 160, 15, eh. Lagi besar makin kurang. Ini kalau lebar you 200, so A dia ni, ya. A dia adalah 15, okay. So kalau you punya tinggi, kalau lebar you adalah 250, you tak boleh letak R30, ya. Kalau katalah width you, beam you adalah 250, you kena letak R90, 1.5 jam di sini, ya. So macam itulah cara kita memilih the fire resistant, ya. Kalau beam you besar, beam besar lebar, ya. Lebar width dia, so you kena increase the fire resistance. So A dia pun increase jugalah, ya, yeah, kat sini ni. So let's say you dapat 250, you boleh interpolate di sini. Ni kalau katakan 250, ya, yeah, yeah, you, kalau you tak mau nak interpolate, you just ambil yang kecil, ya, yeah, di sini pun boleh juga. Yeah. Okay, sekarang kita dah dapat ASD. What is ASD in this diagram? Eh? So, ini diagram tadi. Ya, katalah ada diagram kita di sini. Ni, dia letak macam ni sebab boleh juga apply untuk column. Ya? So, jangan risau. Eh, di BIM dia bentuk macam ni. Jangan risau. Yang penting kita nak tengok ASD. Ya? So, ASD ni actually is from the center of the steel. Ya, sini. Actually dia daripada center tu ke sini. Okay. Ha, ini dipanggil ESD. ESD, ya. Sama jugalah daripada sini pergi ke sini ESD juga. Okay. The assumption yang pertama. Yang keduanya A tu, A yang kita tengok dalam table ni is actually lah the assume, eh, from center ni vertical sini. A. This is A. This, ya. You tengok dekat figure ni. A. Eh, jangan confuse, eh. Dia memang macam tu, eh, untuk fire ni. Ya. Yeah. Alright. So, dia tulis di sini A. A ni, ya. A ni. Must be greater than C min. C min yang kita nak cari, ya. C min. C min, ya. C min kita bertukar lagi, ya. Di formula dia C min. Di sini C min. Sorry. Simin ini, yang kita nak cari ini, plus diameter link, this is the diameter link, plus bar diameter ni, half. Okay. Okay, so kita tukar, tukar ni jadi, dia punya, ni, jadi sini. So you will get A, A tadi, kita masukkan di sini, A ni. Dari sini, so yang akan dapat ASD minus delta link. Yang ini, A ni, dapatkan ni, A ni, masukkan sini, ESD di sini. A ni kita gantikan ESD. Sebab dia kata A di sini boleh sama dengan sini, ya. So macam dia macam confused, ya, tapi jangan confused, ya. So A ni will become ASD. A ni akan increasekan sebanyak 10 mm di sini, become ASD. Dekat sini, ya. So you akan dapat formula ni. Ha, ini kena ni lah, ya, kena ingat ini. Sekarang yang penting you ingat formula ni. C min is equal ASD minus the diameter link, diameter bar over 2. Ya? So ASD is equal A plus 10 mm. Kenapa kita nak increasekan A menjadi ASD? Macam saya kata tadi lah, 10 mm ni adalah is the tolerance. Ya, kalau you buat, kalau you buat statistik, kan, dia ada plus minus, kan. Eh, bila buat statistik, ingat tak? Statistik, katakanlah statistik you 4, kan. Kan ada plus minus, kan. Plus minus, kan. Plus minus 1. Oh, inilah, inilah 1 inilah.
dia 10-nya, kita tak ambil yang minus lah, kita ambil 10. Maksudnya ya, bila cover ni ya, bila A ni ada allocation dia, boleh lebih sikit sebanyak 10 mm aje. Sebab masa construction kita tak tentukan, kita tak boleh dapat the exact value A. Yeah, the A ni, dia katalah sekarang di beam U 200 width dia. Kita tak boleh kata dekat site nanti sepanjang beam tu kan, beam tu kalau 4 meter from 1 sampai 4 meter tu, kita tak boleh maintain dia punya cover tu 30. Yeah. So kita letakkan 10 mm. That's why kita panggil ASD. Yeah. 10 ni adalah dia punya tolerance. Okay. So untuk dapat simin, kita kena consider that tolerance. Eh. So dapat ni. Okay, sekarang kita ingat tadi ya, kita punya beam berapa? Eh? Berapa value beam kita? 250 kalau tak silap. Eh? Ya, yeah, kita punya 250 eh. So R60 tadi kita dah tentukan eh, 60 minit 1 jam. So actually you boleh buat interpolation kat sini eh. Tapi kalau kita tak nak buat interpolation boleh juga eh. Kalau kita ambil yang the minimum, yang dekat di sini 200, you will get A-nya lebih besar. A dia lebih besar di sini. Kalau you ambil 300 tak boleh, dia semakin kecil. Sebab the value between 200 and 300 eh, 250 maybe dapat 27 eh. Lebih rajin buat, boleh buatlah 27. Okay. Alright, dah dapat value tu, masukkan di sini eh, 30. Kita ambil 30 plus 10 is 40. Masukkan di sini 40 minus link tadi. 8 and the bar diameter half 12.5, so you get 9.5, so dapat 20 mm. So due to fire resistance, now we have simin 20. Yeah. So maknanya dalam 60 minit tu kalau terbakar lah kan, dia selamat lah, maknanya steel kita tak yield dalam masa 60 minit. Strength dia masih maintain. The strength of the steel 0.87 Fy tu will maintain sampai 60 minit lepas 60 minit. Ya betul lah, 60 minit eh, lepas 60 minit dah tak boleh tak boleh garanti lagi ya. Eh. Okay. Okay, kita dah dapat tiga-tiga tadi kan. Kita himpunkanlah di sini. Ya, himpunkan the result tadi. Padam dulu ni. What is C-norm? Okay, C-norm is depend on the C-min. Kita dapat tadi 25, eh? 20. So ambil yang paling besar. Eh? So yang paling besar di sini ada dua, due to bonding dan juga durability. So ambil yang besar sini 25. Yeah? Again, eh, kita tak boleh ambil. Eh? Ni min ni is equal to norm. Eh? Kita letak lagi allowance kat sini, tolerance 10 mm. Memang ini memang di dalam design memang ditetapkan eh, 10 mm. The value is constant eh. So finally kita dapat 25 plus 10 di sini dapat 35 eh, value dia. Jadi therefore our C norm adalah 35 mm. Okay. Okay, apa guna? Ha, ini dia nak dapatkan D. Ya. So far, saya dah bagi you kan D. Ha, inilah dia D, ya. The formula dia. Yeah. So D ni, kalau D ni ikut susunan you. Eh. Ikut susunan you kalau you nak design. Okay, masa mula design, you nak susun macam ni. So this is the formula. Yeah. Sometimes kalau you nak susun ni macam kanan ni, ya formulanya lain ya, section B macam ni, jadi terpulang. Kalau you nak susun rapat-rapat di sini, formula pun lain. Jadi susun D ni adalah bukan ini sahaja dia punya formula, tak boleh hafal formula, dia depend on intention of an engineer ya. Katalah kita nak susun macam ni ya, kita nak susun satu layer je ya, satu layer je. So ini tension steel,
So ini diameter link ya. So yang ni the distance dia punya diameter, kita dah tahu kan berapa maksimum diameter. Right? The spacing pun kita dah tahu sebelum ni kan, S ni berapa maksimum, macam nak kira semua dah tahu, okey. Okey, nak kira D. Ya, tapi bila kita nak berdesign tu kita cuma imagine eh. Kita start design kita tak tahu lagi beam kita macam mana, so you need to imagine. Okey, kita imagine kita susun the first like this eh. So D is equal H eh. Ingat eh, effective D is from the top of the compression eh. Kita assume that compression happen at the top di sini. Jadi daripada compression sini hingga ke center of the tension steel ya. Yeah. So ini dia D sama dengan H minus C. C di sini adalah sinom yang you cari tadi ya. Yeah. Jadi kita tak tulislah sini sinom eh. Jadi you dah faham kan? Jadi C, C maksudnya sinom. Tolak diameter link ya. Yeah. Tolak tensile diameter, tensile steel diameter divided by 2 sebab dia susun satu layer je, jadi divided by 2. Didas ya, didas sebelum ni kita dah bagikan. Ha, sekarang ni you dah tahulah macam mana nak dapat eh. C plus diameter link plus diameter compression divided by 2. Ini compression steel ya. Okay. So X ni tak penting lah ya. The value tak penting ni, just kita letak kat sini je. So dalam design nanti kita assume C ni semua sama ya, sekeliling ni. Sekeliling ni semua sama, nominal cover semua sama. Okay. So for section B lain ya. Tengok section B ni sebab kita ada spacing kat sini kan. Ada kat sini ada spacing di sini. S di sini ya. Saya nak susun S di situ. Saya susun S, distance-nya S between vertical distance-nya S eh. So kat sini tolaklah S over 2 eh. Tak ada lagi diameter bagi 2 eh. Jadi you boleh bezakan di sini eh. So D yang you nak cari tu depend on angan-angan you nak susun macam mana ya. Sebab bila kita nak mula design kita tak tahu dapat berapa. Dah dapat steel nanti baru kita tahu macam mana kita nak susun. So dalam design ni kita tahu orang kata macam tak terlalu fikir nak susun macam mana, macam ni ya. Tak apa. You just assume aja apa-apa pun ya. Bila dapat nanti barulah betul-betul ya. Okay. Itu aja untuk cover ni. Ada soalan? Kita belajar cover, dapat cover ni. Akhirnya you dapat gunakan untuk D. Dapat D ni. Ada soalan tak? Tak ada? Okay, kalau tak ada, kita pergi kepada macam mana nak cari size diameter. Eh? Okay, nak dapatkan beam size. Kita tengok video. Eh? Okay, can you see determination of beam size? Yes, doctor, yes, I can see. Okay, now it looks very simple, yeah, but we have a procedure to get the size of the beam. Yeah. Okay, okay. The selection of beam size from the structural viewpoint is often dictated by the deflection control. If you see yesterday's, we have calculated the deflection. Yeah. So in order to obtain the size of the beam, it must be based on the deflection control. Yeah? So deflection control yesterday we calculate that L over D allowable must be greater than L over D actual. Yeah? But when you start design in a real structures, we don't know the size yeah? And we don't know the amount of steel. Yeah? Because when we want to calculate the deflection, actually we will use the amount of steel inside the beam. Yeah. So, therefore, in design, engineers will use
rule of thumb. We call it as rule of thumb. Yeah? Rule of thumb, it's called L over H. Yeah? L over H. Yeah? This is called deflection control. We don't use L over D as we did yesterday, but we use L over H. This is also called deflection control. Yeah? So L over H. So when you determine it, at the beginning of design, you want to determine what is the size that appropriate for your design. Basically, designer will use L over H between 13 to 18. Yeah? Between 13 to 18. As they found that it is economical, yeah, in the case of simply spotted and continuous beam. And while B over H, yeah, the size of the beam, BH, we can predict in the range of 0.3 to 0.6. Okay, let's look here. However, beside the control deflection, Eurocode also provides us as a guidance. They put this table, table 5.5. It is the minimum dimension and exit distances for simply spotted beams. Eh? This is simply spotted beam. Actually, you have another. We have another table, yeah, in the book. Yeah, but now let's say we design for the simply spotted beams. So, from this table, all we need to assume is that. Or before we design, we will fix the fire resistance. Yeah? For example, here, if you want to fix it as R60, resistance 60 minutes, B minimum should be, we have four options here. Option one, D not S 2, 3, 4, 5. This is the option of the beam. Minimum B can be 120, 160, 200, and 300. Yeah? So, if you use fire resistance 60, maybe you can choose option one, 120. Second one, 160. Third one, 200. And last one, 300. Yeah? So it's the B minimum. Yeah? So if you doing the flange beam, this is the flange with 100, 80, and 100. So this is guidance. Yeah? Okay, this table we use in the calculation of cover. You remember that? Table 5.5? Yeah, so this is one of the option that how we determine the width of the beam, yeah? Based on the fire resistance. Okay. This is... the same, the same just now. Okay. Let's say now we have L 7.5. Yeah. So, in order to start the design, we need to know what is the B and H that we want to use during design. Yeah? So, as I said just now, we can use the control deflection. Using the deflection control. Therefore, the rule of thumb is that L over H between 13 to 18. Yeah? So here, let's say we use 13. You can choose 13 to 18, maybe 14, 15, 16, and so on. But let us use 13 now. So you can get H. So your H now is 577 millimeter. And B, using the rule of thumb given, 0.3 to 0.6.
Okay, now let's say 0.3. This is 0.3 actually, yeah. 0.3. 0.3. So you can get time with slip H that you obtained just now. So you got 144 millimeter and times 577. And this is the minimum that the minimum dimension in from the control reflection. They can use. You can choose the size greater than the minimum that you obtain here. For example, I will use 250 times 650. You also can use maybe 200 times 600. Okay, inilah cara kita nak dapatkan overall size H dengan B untuk beam. Okay. Oh. Actually, kita boleh assume je kalau engineer dekat luar. Biasa kan, kalau you buat apa nanti praktikal, you boleh tanya engineer berapa size, dia akan bagi je 250 darab 450 dan sebagainya. Sebab dia dah biasa design. Tapi as a beginners, dia ada cara dia. Ini adalah rule of thumb yang kita gunakan. Bila kita nak start design, kita akan biasanya ini dia L over H is equal between 13 to 18, dan B over H is 0.3 to 0.6, ratio nya ini. So you bebas menggunakan mana-mana value between these two range, Kenapa kita gunakan yang ini, kenapa kita tak assume aja, dia ada basis dia. Kalau di ini adalah macam cerita dalam video tadi, saya kata dia depend on deflection, walaupun deflection hari tu you belajar L over D. Tapi sebab D kita tak tahu lagi, sebab kita nak mula design, kita tak tahu lagi D. So kita boleh mulakan dengan H. So ini dipanggil deflection control. So L over H. Dapatkan ini dulu, seperti contoh ni. Kita dapat 577. Boleh gunakan apa-apa value pun di sini, within this range. So you akan dapat overall H. And then B ni 0.3 to 0.6. Kalau you guna 0.3. So kita akan dapat this value, and then barulah kita nak round up kan, di sini 250 times 650. Tak mau 650 boleh juga, 577 ni dekat kepada 600 boleh juga, 250 darab 600 millimeter. So itu sebagai guidance sebelum kita nak mula design. Ini untuk projek nanti you akan gunakan ini, gunakan kaedah ini, untuk projek kita. Saya akan bagi projek hopefully hari Rabu. Okay, so the sebab dalam untuk real design, kita hanya tahu dia punya span. Span bangunan kita tak boleh ubah. Tapi tebal beam semua boleh ubah. Tebal dia, size dia boleh. Except the panjang tu. Ni L. Okay. Seterusnya kita akan pergi kepada siapa ni? Nur Ma'in Madiha nak masuk. Kita akan pergi tengok kepada design. Kita tengok kepada design beam, design of beam. Saya tengah cari saya punya ni. Simple beam. Okay. Okay, so sekarang ni kita dah cover semua, semua beam kita dah cover. Sekarang kita nak himpunkan, hari tu kita belajar part by part, design for flexural, shear,
And then apa, check for the visibility, yeah, buat detailing dan sebagainya. So ini untuk yang ni kita akan himpunkan semua sekali, yeah. So design ni mula-mula lagi, mula-mula ya, kita bila nak buat design nanti, you akan tentukan dulu fire resistant, design life, exposure class, action. Beban ni aja yang saya belum ajar, action. Okay. Kita akan cari action selepas hari Rabu nanti ya. Action ni sangat penting eh. Ini action ni. Okay. Yang inilah yang kita tentukan dulu, barulah kita determine size of beam, eh. Size beam tadi, cover, action, eh. Structure analysis, barulah kita pergi pada buat. Sebelum ni kita terus jump kepada analisis. Kita dah bagi semua dulu kan. So sekarang you kena buat from zero. Dapatkan step di sini, design file. Jadi kita semua dah cover ni. Terus pergi akhir sini. Last kali detailing ya. Jadi semua dah cover ya. Kecuali ni tiga ni, satu, dua, tiga ni kita dah cover. Ini belum. Dan ini yang tadilah ya. Fire resistant pun dah tengok. Okay. Okay. Ni table 2.1 yang saya minta you tengok tadilah. Ni. Inilah dia tablenya. Eh. Design working life. Kalau kita nak buat temporary structures. Apa tu temporary structures? Tadilah saya katakan garage ya, yang kita boleh apa. Yang boleh kita roboh. Tak tahan lama lah. Ya? 10 tahun. Yang kita rasa kalau sekejap aja kita bina ni kan. So yang tu kita gunakan design working life 10 years. Eh? Design working life ni affect apa? Affect cover kan? Tadi you tengok kan? Nak cari cover kena tengok design working life. Okay, replaceable structural part, eh? Macam ni semua. 10 to 25. Agricultural similar structures 30 tahun di sini. Building structures, common structures 50 dan ni monumental ni 120 tahun ni 100 berkat ya. Okay, sekarang kita pergi kepada simply supported beam. Beam ni ada dua kategori ya. One simply supported dan juga continuous. So kita pergi dulu kepada simply supported beam. Okay. Okay, ni ada contohnya a rectangular section ya. Is simply supported on two masonry walls, 250 thick and 7.25 meter apart. The beam carry distributed load, permanent action, eh? Ha, ni permanent action 20 and variable action 18. Jadi dah bagi beban dia, caranya nanti hari Rabu. The materials to be used are grade 30. C30, yeah? Meaning that ini adalah C30 eh. C30 slash tu, yang ni yang 30 eh. Tadi kan ada 30/37, so ni yang 30 eh. Grade 500, reinforcement inside building, subject to 1 hour, and design for 50 years. Okay, design the beam. Okay, okay, kita dah ada ni. Okay, so yang you perlu tahu di sini adalah, okay, kita ringkaskan eh tadi ringkaskan dia punya span. Clear, dia kata clear span is 7.5. kita anggarkan di HB macam ni ya. And then GK di sini adalah permanent load eh. Tadi permanent load eh, dia kata eh permanent load eh, permanent action ni beban daripada contohnya daripada dinding eh, is 20 di sini, 20 ya. Beam kan dia support wall kan. Cuba you sekarang mana kat rumah kan. Siapa dia ada rumah konkrit tu tengok eh. Beam you support dinding kan. Ha, sebablah ada permanent action from the wall 20 kilonewton meter per meter. Variable action ni adalah daripada orang. Eh. Variable action ni manusia contohnya yang boleh bergerak sana sini. Apa lagi boleh bergerak-bergerak sana sini. Bila tak binatang ke, eh, tapi bangunan tak ada binatang kan. So benda-benda yang boleh move tu dipanggil apa ni, variable action. Yeah. So kita letakkan di sini. Yeah. Fire resistant tadi diberikan eh, berapa hours? Fire resistant is 1 hour.
1 hour eh, tapi di sini 120 pula eh. 1 hour berapa 60. Eh, tak apalah sini 120 eh. Exposure classes XC3. Okey. Ini sebab kat Malaysia kan XC3. Okay, characteristic strength 30, C30 tadi ya. FYK 500. Link kita gunakan 250. Diberi di sini 250 ya. Tapi kalau you nak guna 500 boleh juga, tak ada masalah. Nah, boleh tukar di sini. Dia ada bezanya aja, ada simbol aja. Unit weight of concrete, ayah ni density of concrete kena ingat eh, 25. Bar ni kita assume eh, yang ini. Diameter ni kita assume 25. Batu ni compression ni 12, link 10. Kalau you nak pakai yang lain boleh juga. Yeah. So untuk start design kita assume aja dulu 25. Okay. Tapi kita boleh check ya dengan table cracking kan. Berapa, nanti kita akan check balik yang itu kemudian. Eh. Kita kat sini kita assume dulu. Nanti kita kalau cracking tak lepas, so kita kena tukar. Eh. Okay, kita start macam mana nak start. Sebab kita tak diberi di sini kan H dengan B. Sebelum ni you dah diberi, sekarang tak ada. So kita gunakanlah formula tadi kan. Ingat tak tadi? LH tadi dalam video tadi. H eh, between L over H. 13 to 18 kan? L over H between 13 to 18. Dalam buku pun ada. Eh. So kita pilihlah, katalah ambil minimum sini 13. L kita dah ada tadi 7500 divided by 13 so dapat 577. Okey. Tapi di sini patutnya 0.3 ya, tapi kita ambil di sini kecil sikit kan. H tadi anggaran so kita 0.3 round up kan 0.3 kita dapat 144. So yang ni 250 sama contoh tadi ya, 250 times 650. Tak mahu 650, you nak gunakan 600 pun boleh juga, tak ada masalah. So sekarang ni kita kita tentukan B and H of the beam based on deflection. Yeah. Okay, kita dah dapat ni, then barulah proceed tadi ya, nak dapatkan cover. Okay, XC3 kan cover. Okay, jadi si min dapat 25. Sekarang kita susun, let's say susun single, separate. Eh. So dapat 25. Eh. Kalau kita tengok table. Eh. Table tadi. Okay, kita tengok. Refer kepada. Kita dulu. Eh. Okay, ni saya nak buka ni, saya nak buka formula. Formula. Tak ya, saya sebenarnya buka pula buku sekejap ya, saya nak buka design formula.
Okay, siapa lagi buku eh boleh refer kepada exposure class tadi eh. Okay, baru ni. Jalan pula eh. Sekejap eh. Okay, ni. Ah, ni dia. Saya nak buka ni. Okay, sekarang kita gunakan XC3 eh. Kita gunakan bangunan kat Malaysia eh, XC3. Inside with high air humidity. So, nak dapatkan tadi nak dapatkan cover kan? Minimum cover durability sini. Okay. Jadi, bila XC3 di sini eh. XC3. Okay. Buka dari refer yang tu. Okay, so ni minimum cover 25 eh. Sekejap eh, saya nak cari tadi mana minimum cover due to. Ah, ni dia. Tengok ni table 4.2. Eh, jadi minimum cover di sini kita assume separate eh, separated. Eh, kita susun separate lah kita dalam design ni you kena angan-angan dulu eh. Angan-angan dulu yang you nak susun satu-satu, you tak nak susun banyak-banyak eh, susun satu-satu. So si mean due to cover due to bonding is equal 25 tadi kan dalam lecture tadi ya yeah? 25 yeah, sama dengan size of steel ya yeah? Size of steel kita assume tadi berapa, size of steel kita assume is 25 di sini kan. So kita kalau nak susun separately so dia 25. Okey, nak cari minimum cover eh, si mean ya yeah? Si mean dapat 35 eh, di sini macam mana dapat 35 ni ya eh? So you kena refer kepada table lah eh, 35 ni. Si min, okay. Sebelum tu kita kena tengok apa dia punya sini eh. Design life dia adalah kita ambil 100 years eh. Eh. Walaupun kita design, kita di sini tidak dinyatakan eh. Tidak dinyatakan berapa tahun nak design eh. Ada tak di sini building eh. Tapi building ya di sini saya rasa ni there is a building which okay. 50 years doktor. Okey, sekejap ya, saya cari yang Excel eh. Nah, ada kesilapan di sini ya. Saya pergi ke Excel sekejap. Nah, yang sini. Saya nak sikit. Okey eh. Sama aja ni ya. Eh? Okey, kalau kalau building biasa eh di sini adalah berapa? 50 years eh. Nah, 50 years eh. Kalau 50 years, okey, fire resistant fire resistant 2 jam, okey. Baru logik sikit eh, sebab dia dalam building eh. 100 years tu untuk monumental eh dalam building. Yeah, so okay, di sini kita okay, macam mana nak dapatkan sini ni? Ini akan berubah ni eh. Bila kita dah ubah 50 years dia akan berubah. Ya, yeah, dia XC3. Kita tengok eh XC3, kita refer kepada table ni. Okay. Minimum durability ya. Yeah. Kita punya structure class adalah S4 eh. Default dia S4 dekat sini 25. Di sini 25. Okay. Ni untuk precising steel. Yeah. S4 di sini 25. Tapi kita kena tengok dulu eh. Cover. Jangan terus dapat cover. Ini minimum cover. Yeah, kita tengok dulu di sini. Nah, okay. Pergi tengok sini dulu. Yeah, tadi grade concrete dah diberi eh. Grade concrete sudah diberi berapa tadi? Saya lupa eh. Grade concrete ni berapa tadi? Grade concrete XC3 eh. XC3 berapa? Minimum dia. Kena tengok dulu. Kalau XC3 mana? Ha, kalau XC3 minimum 30 eh, C30. Ingat tu eh. XC3 saya ingat ya. Eh. XC3 C30 minimum eh. 30 C30, ingat C30. So sorry.
C30 ya, C30. Okey, sudah ada di sini ya. Saya tunjuk di sini. Kita tengok sini. Okey, pergi dulu di sini ya. Okey, di sini. Okey. So, macam tadi saya tunjuk. Kena buat formula dulu di sini ya. Kita letak di sinilah. S yang kita nak cari berapa, kita tak tahu S kita. Kita boleh nak tulis pula. Edit text. Add text ni ya. So kita akan tulis sini S. Ya. Kita tak tahu S kita berapa. Is equal 4 kan? Yeah, 4, kita assume tadi 4 kan. And then tambah apa ni ya? Eh? Tolak apa pertamanya? Increase eh, increase by 2 eh. Plus 2 ya. Yeah. And then reduce eh, tolak 1 if strength classes ini ya. Eh. Kita tulis aja dulu. And then member reduce lagi 1. Kemudian reduce 1. And then baru kita tengok satu-satu ya. Eh. Okay, kita tengok di sini ya. Eh. 4 okey, 2 ni ya. Kita punya design working life adalah 50 tahun aja kan? Tadi 50 tahun. Kalau 50 tahun ya. Yeah. So ini kita omit ya. Yeah. Yang ni kita omit. Jadi tak ada. Yeah. Sebab kita 50 tahun. Yang ketiganya di sini strength. Strength eh, kita punya 30 kan. Yeah, reduce by 1. So tak ada juga buang. Last sekali kita tak ada buat quality control. Buang juga. Akhirnya kita dapat 6. Kan? Ya, yeah, dapat 6 eh. Eh, betul ke? Working life increase by 2. Reason working life. Oh pun tak ada juga eh. Sorry, sorry. Ini pun tak ada juga. Sebab kita punya design working life adalah 50. Eh? Kalau 100 saja increase by 2. So akhirnya kita dapat 4. Eh? Sama dengan 4. Okay. Last kali kita dapat S kita adalah S4. Eh? Bila dah dapat S4, barulah kita pergi kepada yang atas. Eh? Minimum cover di sini. Mana S4 kita di sini? S4 jadi 25 eh, kita punya sini 25 di sini. 25 di sini eh. A4 sini ni adalah 25. Okey, tukar eh, jadi 25. So ni ASD ni pula eh, ASD ni. Ingat tadi formulanya, ini dia formula kena ingat eh. Si mean is equal delta ASD diameter link, F ni diameter eh, tolak diameter bar over 2 eh. Kita anggap susun satu lapis dan kita susun satu lapis eh. Kita susun macam di satu lapis. Kita boleh assume macam ni eh, susun satu lapis. So delta SD di sini, cari dulu delta SD. So delta SD you punya size ada 250. 250, jadi kita tengok di sini. Ya, tadi untuk fire resistant, fire resistant for the beam ya. Yeah. Kita punya 120 minit. Okay, kita punya berapa tadi ya? Eh? Lupalah saya. Kita punya 120 minit eh. 120 minit ESD-nya berapa? 120 minit. Lebar kita aja 250 ya. Yeah. So kita boleh pilih yang ini ya. Boleh tengok di sini ni. Sekejap ya. Pilih yang ini ya. Haa ni. Tak boleh colorkan pula eh. Kenapa tak boleh color ya. Colorkan warna merah ke. Tak boleh pula. Ha, yang ni ya.
kita ni 250 eh, 1.5 jam. So kita ambil yang kecil eh, sebab kalau kita nak interpolate ni susah eh, interpolate di 240 hingga 300. So saya akan ambil yang 240 yang to the nearest one eh, tapi will produce the higher A. So A kita adalah 60 di sini eh. Okey, kita pun pergilah 60 di sini eh. Masukkan di sini 60. Ya. Yeah. Sorry. So sini ni 60 eh. Okey. Jadi 70 di sini eh. Eh dia besar eh. Okey, dapat 54 di sini. Ya. Yeah. Mungkin dalam buku you lain eh. So macam itulah cara dia eh. 54 mm. So yang ini automatic 10 ya. Yeah. Jadi compare yang mana paling besar di sini kan. 25, 25, 54. Ambil yang 54 ni campur dengan 10, 65 ya. Yeah. So tapi dekat sini 65, jadi sini jadi 65 lah besar ni ya. Yeah. Actually dia besar ni ya. Yeah. Cover ni kalau 65 di sini. So saya rasa bila kita buat design kita maybe boleh ubahkan eh dia punya dia punya fire resistant. You akan nanti akan you akan jumpa nanti bila buat project you akan dapat macam tu eh. Bila you dapat covernya tak akan tebal sangat kan. So you akan ubah menjadi 90 minit. Jadi 60 minit di sini ya. Kalau 60 minit 35 ya kalau tengok di sini ya. R60 di sini, R60. Minimum di sini ya ni logik sikit eh 20. Di sini 200 250 di sini ya. So akan dapat produce 30. Okay, so kita boleh let's say kita ubah di sini ya. Kita tak nak pakai sampai 120 minit inilah kita pakai 60 minit aje. So dia akan ubah jadi 60 minit ni. Tadi dia punya kalau 60 minit B dia berapa tadi ya? Kalau 60 minit 30 eh. Sepatutnya kita buat interpolasi tapi saya tak nak buat. So saya ambil 30. So ambil 30 letak sini 30. 30 saya dapat 35 di sini adalah 35 ya. Ha, itulah. Okay. So dalam projek nanti akan buat macam tu ya. So cara tentukannya tu macam tu kalau tak logik ya. Tak, tebal sangat maknanya. Betul lah bangunan you akan protect fire lama kan. Tapi terlalu tebal. Ya, jadi kalau terlalu tebal. Maknanya mungkin tak ekonomi ya. So dah dapat tu barulah kita kira apa tadi kan. Loading. Tadi ingat tak loading. Loading selama ni kita bagi ya. Tapi sekarang loading. Kita bagi permanent load dengan variable. Okay. So karakteristik di sini GK dengan QK. So GK 24.06 tak termasuk tadi diberi adalah without self weight. Bila kita design beam, ya, beam size kita dah tentukan, kita boleh dapat berat dia dengan multiplied by its density ya. Sebab tu saya kata tadi kita kena ingat density of concrete 25. Darab dengan cross section di sini akan dapat dia punya self weight 4.06. Jadi campurkan permanent tadi pada dinding ya. So dapat 24.06. So kita ada dua ya. Dalam test baru ni saya terbagi ya. Saya tak perasan ya saya bagi you loading tu dalam bentuk permanent dan variable eh. Jadi tapi you all sudah tahu sekarang eh. So nak dapatkan design work sama dengan dia punya 1.35 GK plus 1.5 QK. Yeah. So akan dapat value 59.48. Load yang diberi di sini adalah karakteristik. Jadi kita kena increasekan dengan dia punya apa ni? Factor di sini ya. Yeah. Kalau factor untuk apa ni? Permanent 1.35. Kalau untuk yang variable 1.5. So you dapat 59.48 eh. Total di sini 59.48. So barulah you buat analisis di sini ya. Eh. Ini beam ni very simple, tak ada point load ya. Yeah. So gunakan formula yang simple ini. Tapi kalau ada point load you kena dapatkan eh dia punya the real ni gunakan kira-kira shear force dan sebagainya. So yang ni yang very simple ya. Eh.
So bila kita nak start design, okay, di sini ya, bila kita nak start design, kita boleh assume ya, di sini, okay, dekat sini, kita assume satu lapis ya, jadi sini, sorry, kat sini D ni, kita tengok di sini ya, tadi. Masa PowerPoint ya sebelum ni, sorry untuk cover ya. Saya buka balik yang ini ya. You boleh susun suka hati you ya, sebenarnya imaginasi you bila nak buat design. Kalau you nak susun macam A ni, so you punya D adalah H minus C diameter link ya, half. Kalau you nak susun macam ni, ada spacing di sini, you kena tolak S over 2. Kalau tak ada S ni, ya, kalau tak ada S, susun dua lapis tapi tak ada S, sini je lah. Ya. Ha, sini je macam ni. Dia punya formula H minus cover minus link minus N di sini. Tension steel satu ni. Ya. Jadi itulah yang terjadi dalam ni. Untuk contoh yang ini, ya. Contoh ni kita awal-awal kita dah imagine kita nak susun dua lapis without gap. So D-nya ni. H minus C norm minus F diameter link minus bar. Ni ya, masukkan tadi. Ya. So you akan dapat 580. D-dash sama juga D-dash ya. D-dash ni kalau susun satu macam ni. Boleh juga kadang susun dua lapis. Tapi jaranglah compression steel terlalu banyak. Ya. Kita nak minimiskan a number sebenarnya. So kita assume satu je macam ni. So inilah dia formula dia. Yeah. So dah dapat ni barulah you buat design. Yeah. Moment, bending moment tadi adalah 418. Masukkan di sini. Terus kira di sini. Yeah. 418. Kira K. Yeah. Di sini adalah rectangular section. Yeah. Compare dengan K balance. K balance berapa? 0.1 berapa? Ingat tak? K balance? 0.167. Ini ngam-ngam eh. Kurang daripada. Okay. So tak adalah compression steel eh. Okay. K balance dia 0.167. Ingat aja kalau tak ada redistribution eh. Ini formula ni ada masukkan redistribution eh. Jadi tak perlulah ni eh. Nanti untuk continuous saja kita gunakan. Tapi ni sebab dia programming yang masuk je kan. Okay, K kurang dari K balance, so you dikira Z. Ya. Z, kena check dulu Z. There must be less than 0.95D, barulah kira. Apa ni? Kirakan. Ini pun tak perlu kira. Eh. Alright, so. Ni sebab tu negatif. Eh. Ya, dapat negatif ni. Dalam buku you mungkin ada. Eh. Yeah, so, kat sini sebab saya tadi ubah-ubah, ingat tak? Saya ubahkan macam-macam. So, jadi keluar negatif pula. Maknanya tak perlukan compression reinforcement. Dia ada tension reinforcement sahaja di sini. Eh. Yeah. Tapi kita ada letakkan hanger. Eh. Sekejap saya tengok dalam buku. Sebab saya tadi dah ubah-ubahkan. Dalam buku you. Example, eh. Saya tengok sekejap example design of beam. Eh. Okay, dalam buku ada compression reinforcement. Eh. Ada compression reinforcement. Eh, tak, ingat tak tadi saya dah ubah-ubah jadi programnya dah berubah. Ya. Okay, so kita balik kepada yang inilah. Design a simple beam. Okay. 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 Well, kalau kita ikut dalam you punya nota di situ adalah okay, you dapat 0.99. Eh. Di sini saya dapat contoh saya 1.75. Eh. Tak apa, lebih kurang. Eh. So, akan perlukan kira compression. Eh. Di sini. Okay, sini. Ini dia dah buat dulu tadi kan? Ah, okay. Kita sekarang yang baru, yang terbaru ialah
tambahan di sini. Eh. You kena check eh, you dah dapat ni, required. Eh, dah kira-kira you dapat. You akan check dulu dengan ASmin. Eh. ASmin. Okay, AS yang you dapat ni, kita kena check. AS ni, AS. Yang ini tak perlu. Eh. Yang ini tak perlu. Cuma yang ni aja ASmin di sini. Mesti besar AS di sini. Mesti besar dari ASmin dan ASmax. Eh. So the formula is 0.26 FCTM FYKBD. Apa itu FCTM? FCTM tu ya kita akan tengok, kita kena tengok dalam table. Eh. Di sini value dia adalah 2.9. Okay, AS max 0.04 AC BH. Eh. Okay, so zero kita dapat di sini within, eh, within. Jadi okeylah. Ya, design kita ni okay. AS yang you nak provide di sini ni based on this one. Apa tu FCTM? Saya dah explain buat FCTM eh. Saya dah explain eh. FCTM. FCTM eh. Kena tengok di sini ya. Dalam dia punya table ni ya. View, saya nak rotate view eh. Okay. FCTM. FCTM ini dia. Ni yeah, FCTM mana di FCTM. Concrete tensile mean eh. Ni dia. So sebab grade concrete you sekarang 30. So you akan gunakan 2.9 di sini ni. 2.9. Dapat sini 2.9 di sini. Okey. So you akan dapat AS min memang memerlukan FCTM. You dapat 213 yang minimum di maksimum. So value adalah within. Jadi barulah tengok sini 2067 ni. Ya, tadi kita assume diameter 25. So tengoklah dalam table. Eh, dalam table of. Dalam jadual. Eh, you akan dapat 2455. Yang terhampir. Ya. And then. Terusnya, design shear lah. Eh? Ini semua you all dah buat kan? Okay, semua dah buat ni. Eh? Okay, AS ni. Longitudinal reinforcement. Ini pun dah buat juga. Eh? So basically mengulang apa yang you dah buat. Ya? Cantumkan je. Eh? Cracking. Okay, cracking kalau kita nak appearance 0.3mm. Ya? Okay, so kita kira-kira semua ni. Jika kita ada, ha, ni dia. Dalam example ni, jika ada, QK ada, just masukkan sini, you akan dapat 215 di sini and then barulah kita tahu allowable dia. Yeah, bar diameter allowable 25. Yeah, dan allowable spacing 200. Yeah, jadi you kena tengok S dia di sini. Spacing dia berapa, eh, kalau kurang daripada 200, so okeylah. Cuba you kira di sini, 250 tolak ini betul ke dapat ni. Sebab di sini dah cover dia besar. Eh. Cover di sini, dapatlah 27, 25. Eh. Kalau tengok dalam buku you, tengok dalam buku you di situ, 74. Eh. Okay, so last kali barulah kita lukis. Eh. Kita lukis di sini. Ini pun saya dah explain kan. Eh, kenapa? Keluar apa ni? Okay. Kurang macam-macam keluar ni. Eh. Okay. So susunan ini ya, dah dapat ni. Susunan ni. Berapa nak potong semua ni. Sehari tu saya dah mention kan. Di mana kita nak ni. Ya. Ini kalau kita. Sorry. Sorry ya. Saya punya meragam pula ya. Okay, saya nak tengok ini sebenarnya. Okay. Susunan tu, okay, you kena tengok ni dulu. Yeah.
Kalau nak susun, ya, tengok dulu additional longitudinal reinforcement. Ya. Daripada kiraan longitudinal reinforcement yang diperlukan adalah 2H25. Ya. Ingat, longitudinal reinforcement adalah tujuannya untuk resist the shear. Eh? Resist shear. Jadi dekat dekat support jangan kurang daripada 2H25. Okay, so ingat di situ. Eh? Dekat hujung ni, ya, hujung ni. Sekarang design dapat dah pandai semua kan? Ya? Cuma nak susun aja saya rasa lah, ya, yang ada masalah sedikit. Ha. Kita kena tengok di sini, ya, hujung sini ni minimum 2H25, ya, tadi minimum 2H25, ya, untuk shear. Okay. Ini, so kita tengok susunan kita, ya, tadi kita dapat value dia berapa? 3H25 dengan 2H25, ya, based on our design at mid span kan? Dapat 3H25 and 2H25. Kita susun macam ni, ya. Okay. Sekarang you boleh bawa, eh, ingat tak dulu, 75%, eh, tengok dalam you punya tu, eh, dalam sini ni. Lambat sikit. Apa pula ni? Hilang pula. Open risk. Buka balik yang ini, ya. Okey. Dekat sini ni. Ada simplified detailing ni. So, slab pun ada, jadi kena tengok betul-betul, eh, mana satu yang nak dipakai. Jangan salah tengok. Ah, ni beam, eh. Ini simplified detailing rules for beam, eh. Kira dulu, eh. Macau ni. Okay, ini untuk continuous beam yang you akan belajar hari Rabu. So, sekarang kita tengok ini, ya. Eh. Ni simplified detailing, ya, dia kata 100% kat sini ni, tapi kita boleh bawa hanya 25% sampai ke hujung minimum, eh. Ya, kalau ada 10 batang kat sini, 25 boleh bawa ke hujung minimum, tak boleh kurang, sekurang-kurangnya 25%, ya. Ingat tu, eh, sekurang-kurangnya 25% pada jarak 0.08L ni. Kita boleh potong, eh, kat sini. Yang banyak-banyak tu kita potong dekat 0.08L dan tinggalkan 25% minimum. Tapi kalau nak bawa semua sampai hujung boleh juga. You tak nak potong langsung, bawa semua ke hujung boleh juga. Bermakna semua ni akan resist shear dekat support. Ya, yeah? Ya, yeah? Okay. Minimumnya adalah 25%. Okay. Dan kita kena fikir dia mesti resist. Boleh, boleh resist shear. Okay, kita pergi balik kepada kita punya ni. Kat sini. Kita punya sekarang 100%-nya ada 6 batang, eh. 25% berapa? 25% daripada 6 berapa? Ada boleh kira tak? Boleh kirakan 25% 0.25 times 6 berapa? 6 kali 3 18. Jadi lebih kurang 2 batang lah, kan? 2H25. Ya. 2H25. Ya, jadi 25H kalau ikut rule tadi tu, ya, rule tadi sekurang-kurangnya 25% bawa ke hujung, ya. Kita perlukan 2H25. Tapi untuk support shear kat sini kan, shear longitudinal tadi pun 25 juga. Jadi okeylah. Jadi kalau kita nak bawa 2H25, dia boleh juga resist shear secukupnya dan juga fulfill the simplified detailing rule. Okay? Yang pentingnya sekarang bukan saja you memenuhi simplified detailing rule, tetapi juga mesti able to withstand the shear dekat sini. Kita design kan tadi 2H25. So sekarang you boleh potonglah satu. Tinggalkan 2 sampai ke hujung ataupun you bawa 3 sampai ke hujung. Tak perlu nak potong yang lapis di bawah ni. Bawa semua sampai ke hujung, ya. Jadi 3 saja potong di sini.
Right? So yang lain ni semua samalah. 200 ni adalah lebih kurang apa ni? 200 ni adalah actually ini adalah ni link 2000 bukan 200 2000 ni adalah vertical link. Di sini adalah minimum link kat tengah-tengah. So jarak yang sini ni jarak yang saya maksudkan ni jarak yang ini jarak ni pada sini sampai ke sini yang dia potong ni adalah 0.08L sama dengan 0.08 times L berapa? 7.5. Itu berapa tu? Tolong kirakan Jadi itulah boleh potong di sini. Okey, ada soalan tak? Senyap aja. Tak ada Kalau tak ada ya. Siti Sarah nak tanya? Tak ada nak tanya. Tak ada. Okey, kalau tak ada kita